saya tak ada duit. Macam mana nak tolong? Maksudnya tuan-tuan puan-puan boleh buat tak? Boleh. Kalau tak nak dengan jabatan agama, kena NGO kan? USK ke, mana-mana NGO yang tuan-tuan puan-puan yakin, tawarkan perkhidmatan. Assalamualaikum. Saya nak menawarkan perkhidmatan saya. Saya ni nak ajar agama tak pandai. Tapi nak tolong memandu kereta, bawa kereta, no problem. Ada orang sakit yang memerlukan, tak ada duit nak bayar ambulans 300, 400, tak apa. Bagi tahu, saya boleh bawa. Pukul berapa, no problem. Ataupun, saya ni adalah duit sikit. Kereta 4 biji je. Tak banyak. Tapi yang bawa selalu sebiji je. Yang ini saya boleh wakafkan je kalau kamu nak guna untuk bawa mu'alaf pergi kelas. Pelbagai cara, itu individu level. Ada orang mungkin, bro, saya tak ada duit. Macam mana nak tolong? Tapi anda ada kebakaran dalam fardu ain. Fardu ain is simple. Tuan-tuan puan-puan tahu kan rukun iman ada berapa? 6. Rukun Islam ada berapa? 5. Tahu cara nak solat, tahu bacaan dalam solat yang basic, ajar yang itu sahaja. First kena Allah, kedua malaikat, ketiga kitab, keempat anbiya, kelima hari akhirat, keenam qadar dan qadar. Rukun Islam yang pertama syahadah, solat, puasa, zakat, haji, settle. Bagi dia yang asas saja. Sebab itu saya kata, nak menguruskan saudara kita ini tak susah. Tuan-tuan puan-puan, ajar tak anak-anak sendiri tentang fardu ain? Kita ajar. So, sama juga kita boleh mengajar saudara kita. Ajar yang basic. Kadangkala mereka akan tanya soalan yang bombastik. Kita tak tahu, tak kisah. Bagi tahu, wallahu alam. Sebab itu, pada setiap peringkat, siapa pun kita, kita pasti ada sesuatu yang boleh digunakan untuk agama kita. Persoalannya, apa dia? Kita ada perkhidmatan yang pelbagai yang kita boleh tawarkan. Masa kita, tenaga kita, harta kita dan sebagainya. Semua itu boleh dilakukan insya-Allah. Bab kata peribahasa pepatah Melayu, di mana ada kemahuan, di situ ada jalan. Mungkin kita rasa tidak biasa. Sekali lagi, pepatah Melayu menyebut, ala bisa tegal biasa. Betulkan yang biasa dan biasakan yang betul.